What is that? Huh? Wow, Mr. Crab. Senjatanya kayak buaya ya, melintir-melintir. Wih. Again.
segi bahasa aja. Apakah itu? What is that? Wow, Mr. Crab. Mr. Crab. Wih. Waduh. Waduh. Hai papan, kayak lanangi. Lanangi. Eh, 5, karo lanangi kuwi. Kuwi. Tang pomborang, pomborang. Wah, sarang. Cukup ini. Apa? Orang ngebom nek awan. Ngebom apa orang katon ya? Hai. Ini yang kecil, ini yang kecil.
kok kenalnya. Aduh, ngebom. Mak perut kukuse kayak apartan. Mak perut. Bombardier Beetle. Bombardier Beetle. Wes ngene po. Bom kae. Wis. Woi. Kebom? Heeh. Woi. Woi. Coe dicekeli dadi pus ngono lho, Mas. Lo tarik gue.
senjatanya kayak boya ya, melintir-melintir. Kayak boya melintir-melintir. Ngengat kayak apik banget mah. Hilang. Kayak titit. Sing. Terpilar. Pak Joko Cici wani ora. Ora. Ki nyentret.